lagi bagus. Hai coba. Ada empat perkara. Terima kasih ya, pengurusi. Yang pertama ialah B6 butiran 050200 ini JAKIM dan 120000 bahagian hal ehwal undang-undang. Ini isu ialah isu pertindihan antara sistem sivil dan sistem syariah di dalam law reform Marriage and Divorce and Izin Act 1976, Akta Membaharui Undang-Undang Perkahwinan dan Penceraian. Di mana akta itu di bawah Section 3(3) dia mengatakan ini tidak melibati orang Muslim. Jadi seorang Hindu yang tukar agama menjadi Islam, dia tidak boleh pergi ke mahkamah civil untuk kendalikan masalah penceraiannya. Pada masa yang sama, Islamic Family Law Federal Territories Act Akta 303 dalam Section 46(2) dia katakan dia ada kuasa untuk dissolve dengan izin dissolve the marriage of a non-Muslim yang tukar agama. Ya, jadi dan juga Section 47(1F) juga mengatakan satu mahkamah syariah boleh membuat keputusan berkenaan dengan custody, dengan maintenance untuk siapa-siapa yang datang ke depan dia. Termasuk seorang Hindu yang cerai isteri dia dan jadi Islam. Saya rasa ini harus dikaji. Kerana prinsip satu kontrak perkahwinan harus dipecah, harus dikendalikan dalam sistem di mana dia diwujudkan. Jika diwujudkan dalam sistem civil adalah adil, dia dirujuk balik kepada sistem itu untuk diadili dan diselesaikan. Dan saya harap dua-dua ke grup ini ya, iaitu JAKIM dengan bahagian hal ehwal undang-undang, boleh kaji dua-dua undang-undang ini untuk buat satu keputusan yang adil lah. Kerana ini sekarang membawa banyak masalah untuk orang-orang yang terperangkap di antara dua sistem ini. Isu kedua yang saya ingin bawa juga adalah sedikit penjelasan. Ya, Ipo Barat. Boleh, Sungai Siput. Masa ya, tak cukup. Saya nak rujuk, ya. Izin. Ya, sila. Saya nak rujuk, Yang Berhormat, kepada Section 51. Di mana Law Reform Act yang boleh dikatakan berkaitan dengan ini, dengan izin. Dissolution on ground of conversion to Islam. Section 51, where one party to a marriage has converted to Islam, the other party has not so converted, may petition for divorce. Dan sebab the court upon dissolving their marriage dan sebagainya. Sebenarnya Yang Berhormat, adakah Yang Berhormat bersetuju bahawa memandangkan ada sesuatu section yang kena mengena dengan perkara ini, lebih baik mahkamah civil diberi kuasa untuk adjudicate hal ini. Kalau tidak, ada kekeliruan bawa undang-undang untuk mengubah supaya once and for all dalam hal ini kita dapat penyelesaian. Terima kasih Ibu Barat. Itulah maksud saya. Saya ingat boleh kena ada keraguan sekarang, ini harus dijelaskan. Isu kedua ialah untuk JAKIM dan juga untuk bahagian hal ehwal undang-undang. Ini enactment agama bukan Islam, pengembangan di kalangan orang Islam 1988 di negeri Selangor. Di mana Section 9 mengatakan seorang tidak boleh pakai beberapa perkataan dalam apa-apa tulisan, apa-apa ucapan kepada mana-mana perhimpunan orang. Dan saya faham dalam Perlembagaan Persekutuan 11(4) mengatakan ada sekatan mengenai mengembangkan agama bukan Islam di kalangan orang Islam. Tapi juga ini kena diselaraskan dengan section artikel 11(1) dikatakan dalam bahasa Inggeris izin every person has a right to profess and practice his religion and subject to clause 4 to propagate it dan juga section 3(1) but other religions may be practiced in peace and harmony. So saya rasa dalam fahaman saya akta enactment di Selangor 1988 berkenaan dengan pengembangan agama bukan Islam di kalangan orang Islam adalah keterlaluan lah.
and dia mencabuli hak orang bukan Islam. Saya haraplah ini dapat dikaji. Kerana ini jika ada satu kesilapan ini, ini sedang bawa salah faham dan juga ketegangan antara agama. Dan saya rasa ini harus dikaji. Dan ini saya rasa ini ya, ada ramai orang yang salahkan pengarah JAIS dan MAIS. Saya ingat ini bukan masalah mereka. Ini undang-undang dicipta oleh Dewan Undangan. Mereka hanya melaksanakan, bukan tugas mereka, tanggungjawab mereka untuk tafsirkan mana undang yang betul, yang nak. Jadi mereka kena ikut undang-undang. So kita kena go to the source. Punca dia ialah legislation yang longgar dalam dia punya makna dia. Dan saya harap ini dapat dikendalikan. Kesilapan adalah biasa. Manusia akan buat kesilapan. Tapi jika manusia tidak membetuli kesilapan ini untuk beberapa tahun, ini menimbulkan satu persepsi. Jadi ini dibuat dengan sengaja untuk menimbulkan masalah di antara agama. So saya haraplah ini dapat dikendalikan secara yang tegas dan selesaikan. Isu ketiga yang saya ingin bawa ialah dalam butiran 350000. Ini SPAD. Ini berkaitan dengan muatan lori yang melebihi had. Masalah punca dia ialah ada banyak syarikat-syarikat kecil yang membawa lori dan mereka bersaing untuk dapat kontrak daripada kilang-kilang, daripada syarikat. Dan mereka semua tawarkan harga yang terlalu rendah dan mereka untuk dapat untung, untuk survive, mereka kena memuatkan lebih daripada had mereka. Kadang-kadang dua kali lebih, dua kali, 2.5 times lebih daripada had muatan dalam undang-undang. Dan ini akan bawa kepada kemalangan. Susah nak kawal lori itu yang terlalu berat dan juga merosakkan jalan kita. So, saya boleh ke SPAD kaji isu ini, mungkin kenakan satu floor price yang bergantung pada jarak kontrak itu. Daripada Johor ke Pulau Pinang lebih besar. Tapi ada floor price, tidak boleh pergi di bawah itu. Kena persaingan yang bawa masalah ini. Dan last kali, sekejap saja, adalah butiran 200300 dalam B6 untuk Jabatan Perangkaan dan juga EPU 020000. Ini ialah garis kemiskinan. Sekarang ditetapkan pada 907. Tapi kita tengok di Kuala Lumpur, 907 untuk satu keluarga dengan dua orang anak nak hantar ke sekolah, hantar ke tuition, nak sewa satu rumah untuk duduk. Mana cukup? So, apakah ertinya kemiskinan? What do we mean? Jika mereka duduk di bawah jambatan ada cukup duit untuk beli makanan, cukupkah itu? Itu bukan miskin, kan? So, saya rasa something seriously wrong dengan konsep kita kemiskinan. Di Kuala Lumpur, seribu ringgit untuk dua orang isteri, suami dengan dua orang anak. Dua orang isteri, ya, Mak? Seorang isteri cukup. Tapi dengan itu, 1,000 pun saya ingat tak cukup. Itu miskin. So, saya ingat something wrong with our conception. Kita set satu paras yang terlalu rendah dan kita katakan hanya 1.8% yang miskin. Kita kata kita banyak, angkor. Kita kata, oh, very good. Tapi it is not realistic. So, saya minta lah EPU dengan Jabatan Perangkaan kaji balik. Miskin ertinya dia tak boleh membekalkan yang asas, kemudahan asas. Penginapan, perubatan, pakaian, dan juga pendidikan. Dan saya ingat untuk satu keluarga empat orang itu di Kuala Lumpur, sekurang-kurangnya 2,500. Inilah rate yang dipakai oleh Eropah, di mana mereka pakai 60% daripada pendapatan median. Pendapatan median di Malaysia ialah 4,200, 60% lebih kurang 2,500. So, mungkin kita kena kaji balik ini. Terima kasih. Yang amat payah besar.